Hello, selamat kembali ke satu lagi episod. Jom main Space Food Truck. Okay, game ni sekarang dah full release. Masih last time aku buat, dia masih dalam early access lagi. So, aku ada main 2-3 kali. Apa kata kita try main new run? Aku hari tu main mile pun memang susah agak. Last time kita buat medium kan, so tak apa, kita try mile dulu. Kita at least, pasal aku tak pernah menang game ni, so kita nak try bagi menang dulu. So kita ambil mile dulu. So basically aku sedar game ni kira pasal macam kau mungkin nak habiskan secepat yang mungkin. Pasal kalau makin lama kau main, kau punya deck makin banyak sampah. Jadi strategi dia, kau kena buat secepat yang mungkin. Dan kalau boleh, kau kena FTL pergi planet lain setiap turn. Nanti aku tunjuk sebab apa. Okay. So kita start kat sini. Okay, apa kita punya event? So start-start kita terus dapat binatang ni. Okay, so yang penting sekali kita nak kena cari, pasalkan ada satu ingredient yang rare. Okay, ni great white truffle ni. Dia cuma ada kat satu planet saja dalam sistem ni. So jadi kalau boleh kita nak try cari kat mana dia ada. Okay, bukan. Dan sebagai pilot dia, kau nak kena jump setiap turn. Shit, starting terus. Okay. Pasal tiga yang ni memang kad penting gila. So ada kemungkinan kita dah fucked up. So dark tunip kita pakai sini. Tapi kita ambil je dulu. So pilot kita dalam bahaya. Okay, at least ada engage kat. Okay, Taste of the Future. So kita ni boleh katakan kad sampah juga. Kira dia ada guna tapi dia punya function tak banyak sangat. So kalau boleh kita destroy, nak bagi dia punya deck kurang sikit kad. So tak ada apa yang boleh buat. Sebab kita tak ada ingredient untuk masak. Kita pergi next phase. Kita beli dark tunip. Okay, scientist ni aku rasa nak kena research pilot dulu. Pasal kita nak perlukan dapatkan cara lain untuk terbang. Okay. So sebab kita main difficulty easy kan, so dia ada macam bagi setiap karakter dia bagi satu ability yang kita boleh nampak.
Aku rasa ambil free sample kot. Okay. Dia boleh beli ni, beli ni. Harap kita punya engineer mampu beli something. Kalau tak, dia kena beli leftover. Ya, kena beli leftover. Ambil damage. So kita upgrade kita punya shield. Okay, ini je yang mampu beli. Kita perlu untuk meng-repair. So kata kita pergi kat workshop. Kita bagi dia satu kad. So kita patah balik kat tu dan kita terbang. Shit. Drop pod broken. Kita dock sini. Okay, S1 in. Kita perlukan, so kita ambil. Mungkin kita nak cari card yang murah sikit supaya orang kita mampu beli. So ada binatang ni. So 4 turn kita tak boleh bergerak. Okay. Bagus. Dark Tunic belum nak pakai. So kita draw ni, destroy ni. Draw ni, destroy ni. Dan kita boleh ambil kad daripada orang lain. So kita nak try ambil kad sampah. Pasal cook boleh hancur, senang hancurkan kad. So kalau kita ambil kad sampah orang lain, orang tu dah boleh kad, boleh draw kad yang lagi bagus. Belum boleh masak. Okay, next phase. Okay, boleh sumpah. Ambil ni kot. Okay, scientist punya turn. So siapa punya? Tak nak ni. So kita try ambil yang ni. Okay, benda biasa. Ada lagi satu point. Kita try mutate something. So apa kita, kita bagi hall pass dia plus one power. Okay, next phase. Beli ni. Aku patut tadi bagi cook ni beli ni. Pasal dia perlukan, dia perlukan bawang tu. Okay, banyak repair perlu dibuat. So ini penting.
Kalau kita tak buat ni, kita tak boleh research dia. Tapi aku rasa kita upgrade shield dulu, penting kot. Okay, apa dia boleh ambil? Ambil ni. Chef and Captain dekat. Okay, so nanti kita kena bawa chef kita masuk sini. Belah kan? Okay, dekat belah. Okay, kita guna overdrive. Aku rasa kita kita pergi hujung sini dulu. Ah, ada wormhole. So kita sampai ke tempat lain. Ya, bagus. Dia tolong recharge kita sini. Aegis battery penting. The claw. Ambil ni. Besok. Tak payah kot, tak nak. Ambil ni. Kita still boleh engage. Kita teleport. Oh, teleport kat situ je. Taklah jauh sangat teleport. Tak boleh patah balik betul. Okay. Dia datang lagi. Tapi kali ni kita ada card untuk discard. Okay. Kita ada pakai ke? Memon Egg, okay ada. Blue Meat mana perlu kan? Okay, so kita kena buang something kat sini. So kita buang floor. Buang. So kita ambil dua-dua ni. Tapi ada diploma bot. Aku diploma bot bagus juga. So mungkin kita buang ni. Okay. Next phase. Kita mampu beli ni je kot. So beli ni. Okay, hall pass ada. So kita guna hall pass. Tak boleh keluar. Tak apa, kita ambil benda ni. Ambil ni. Destroy ni. Next phase. Ambil blue meat dulu kot. Tak pun blue meat ni bagi orang lain. Pasal sementara tengah banyak duit ni, beli benda yang mahal. Oh, banyak pintu rosak. Okay. Saya research terus. Cancel sekejap. Saya kita boleh research satu. Baik kita foresight satu. Tengok ni. Free sample juga. Okay, so kita dah ada Soylent Pink. Tapi kita belum boleh guna lagi. Ambil ni.
Okay, apa yang kau boleh repair? Ambil air damage. Pasal banyak benda yang kau perlu repair ni. Perlu repair dulu pintu. Next phase. Ambil. So engineer dengan scientist. Okay, aku cut episod ni kat sini dulu. Sambung dekat episod yang akan datang untuk tengok sambungan dia. Okay guys, jumpa kejap lagi. Ciao.